Masuk kita juga dengan baki. Baki ni bahasa Arab, Melayu kau banyak. Takar juing. Kataku pahit. Kupi. Galuh. Tengok tak? Tak hidung asing. Tengok tak? Banyak lama memang. Ego besar tu. Ha, ramai kita. Nah, ni orang-orang dalam sujik ni. Tak dapat berpisah dengan penyakit baki. Faham tak? Ha. Kalau kata pergi menyamuk merokok, tak ada. Seksu tak ada. Seksu je dah. Tapi kalau baki, masih dapat. Masih hinggap lagi. Dengar 18 tahun, kedekut nak mampu. Faham tak? Haji 16 kali pergi. Tapi minum air, bayar suku. Faham tak? 16 kali haji pergi Mekah. Tapi kalau minum air, kedai tatang bagi-bagi kau. Tak. Dia tak bayar semeja. Bayar semeja, nak yang lebih. 6 orang. Dia pergi bayar suku. Meja apa? Keramat saya. Teo je. Bayar mata macam beruk mata. Bayar suku sia 3 sen. Patut 16 kali pergi haji. Dia sayang hatinya takut dapat dirasai oleh kawan-kawan dia. Betul tak? Nabi kata ke mana? Al-Bakhil ba'idu minallah. Jauh daripada Allah. Wa ba'idu minannas. Jauh daripada manusia. Ba'idu minal jannah. Jauh daripada syurga. Wa qaribun ilannas. Tetapi dekat dengan api neraka. Nak, ha? Nak mengaji, nak berkat, nak selawat, nak berkat, nak tarekat, nak berkat, nak ngajar, nak berkat. Jangan sayang harta. We makan kau orang tak mau. Menatang manusia, menatang manusia. We makan. Biar dia kenyang. Faham tak? Neh? Tak akan sesok kita. Tak ada kita mana-mana suak kabar perang pes. Penderma yang suka menderma, muplih. Ada. Tak tak? Yang muplih, yang bankraksi, hak set segi tiga. Nampak tak? Set pak mahal telur. Oh, set nak cepat kaya. Hak tu ramai. Tak, negak-negak kena. Neh? Kalau orang yang kuat bersedekah, dia tidak akan muplih. Kerana dijamin oleh Rasulullah. Bukan label brother. Nah, ma yang kusumalum min sadaqah. Nabi serta sendiri. Tidak akan kurang harta dengan sebab sedekah. Itu satu contoh sifat bakhil yang akan kita terangkan nanti. Wallahu'alam.